Lintas langsung hari ini kita mulakan dengan perkembangan negeri bumi Kenyalang dan antara yang akan dikongsi Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU di saran mengaplikasikan keadaan lebih efektif di kawasan pentadbirannya. Jadi kita terus saja bersama Bumawin untuk laporan penuh dari sana. Silakan terima kasih Miza di Angkasa Puri. Salam hormat dan salam sejahtera. Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU di disaran untuk mengaplikasikan kaedah yang lebih efektif dalam menyelesaikan permasalahan yang terdapat di kawasan pentadbirannya. Ketua Menteri Datuk Patinggi Ban Johari Tonop yang berkata, selari dengan usaha itu, pihak DBKU perlu memanfaatkan penggunaan teknologi terkini yang lebih interaktif dan berkesan. Datuk Patinggi Abang Johari menjelaskan penggunaan laman sesawang berupaya menyelesaikan isu rakyat dengan kadar segera selain dapat mengeratkan hubungan DBKU dengan masyarakat. Beliau berkata demikian ketika merasmikan Majlis Perjumpaan khas Ketua Menteri bersama Kejiranan Mesra KJM DBKU di Kuching. Dalam pada itu, untuk mencapai status Bandar Raya Pintar, Datuk Patinggi Abang Johari berkata pemasangan kamera litar tertutup CCTV perlu diperbanyakkan demi meningkatkan keselamatan awam meskipun melibatkan kos yang tinggi. Dalam majlis yang sama, Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Hal Ewal Islam dan DBKU, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi menyifatkan peranan KJM amat penting dalam masyarakat. Menerusi KJM, masyarakat dapat melibatkan diri secara aktif dalam pelbagai aktiviti, program dan inisiatif anjuran DBKU dalam membangunkan bandaraya ini. Ini selari dengan matlamat penubuhan KJM antaranya mewujudkan masyarakat yang penyayang dan bertanggungjawab selain mengerikan hubungan antara jiran tetangga. Ujarnya pihak DBKU mengadakan management on-site secara berjadual bersama pihak KJM untuk mengenal pasti dan menyelesaikan isu-isu komuniti setempat. Setakat ini, 50 buah KJM telah ditubuhkan di bawah pentadbiran DBKU. Penerimaan gabungan parti Sarawak GPS untuk menyertai Kabinet Kerajaan Persekutuan dianggap memberikan kebaikan kepada negeri ini, terutamanya dalam usaha GPS memperjuangkan kepentingan Sarawak. Ali Parlimen Hulu Rajang, Dato' Wilson Ugak Kumbong berkata, Perikatan Nasional Tambah GPS merupakan formula yang akan membolehkan suara Sarawak lebih didengari. Dalam masa sama beliau berkata GPS akan terus memperjuangkan nasib anak Sarawak dalam mendapatkan peruntukan bagi tujuan pembangunan infrastruktur asas mahupun pembangunan modal insan rakyat di negeri ini. Tegasnya isu berkaitan pendidikan harus diberi keutamaan selari dengan hasrat untuk meningkatkan kualiti pendidikan di Malaysia. Beliau ditemui media ketika menghadiri majlis sambutan Hari Wanita Sedunia Anjuran Parti Rakyat Sarawak di Sibu. Persatuan Kemajuan Kawasan Batang Oyak Pakoh dan Skuwau telah memeterai memorandum persefahaman MOU dengan sebuah syarikat swasta untuk projek penanaman nanas MD2 di kawasan seluas 2,000 hektar di Ulu Oyak dan Batang Oyak. Menurut Esko Pemuda Parti Rakyat Sarawak PRS, Kaunselor Henry Kanyan, Vincent Rawing, MOU tersebut akan membolehkan para pemilik tanah mengurus, mengusaha dan menjual nanas MD2. Jelasnya projek tanaman nanas MD2 itu melibatkan 1,095 peserta terdiri daripada pemilik tanah hak adat Bumi Putra yang membabitkan lebih 16 kawasan. Beliau menyifatkan usaha itu sejajar dengan misi kerajaan negeri menjadikan nanas sebagai salah satu tanaman utama untuk dibangunkan. Memorandum tersebut dimeterai antara pengurusi Persatuan Kemajuan Kawasan Batang Oya Pakoh dan Sekuau, Kaunselor Henry Kanyan Vincent Rawing dan wakil syarikat tersebut, Muhammad Bakhtia Afendi di Sibu. Majlis turut disaksikan Pegawai Daerah Selangau, Inting Nyami, Wakil kepada Ahli Dewan Undangan Negeri Tamin, Christopher Gira Sambang dan juga Penghulu Anderson Ngalai. Dibiri seorang lelaki maut apabila kereta dipandunya terlibat dalam kemalangan sebelum terjunam ke dalam Sungai Pulau Melayu malam tadi menurut jurucakap Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak anggota balai bomba dan penyelamat BBP Lopeng dikerahkan ke lokasi kejadian susulan menerima panggilan pada 8.33 malam Sebaik sahaja tiba di lokasi komander operasi iaitu ketua BBP Lopeng Terry Robson berkata pihaknya menjumpai kedudukan kereta pada 12.10 tengah malam lebih kurang 20 kaki dari tebing sungai Seterusnya pasukan penyelamat di air PPDA berjaya menjumpai mangsa yang masih berada di dalam kenderaan tersebut dan berjaya dikeluarkan 5 minit kemudian mangsa yang belum dikenali identitinya itu diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan selanjutnya. Kereta terbabit telah berjaya dikeluarkan dengan menggunakan kren pada satu pagi dan diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan selanjutnya. Operasi tamat pada pukul 1.10 pagi. Baik, sekian sahaja sumbangan berita dari Sarawak. Terus ikuti perkembangan berita wilayah petang ini bersama Miza di Angkasa Puri. Silakan Miza.